cik. Assalamualaikum. Hari ini nak buka pasal daripada Kuala Lumpur. Jarang-jarang kita buat live. Kita buat kat sikit. Dia hantar dalam bungkusan pos laju. So, far plastik ni terkoyak sikit. Ingatlah lubang. Kita tak apa pun. Packing dia okey. Mungkin dia pakai kotak lens tu. Tak ada surat cinta lah. Kalau tak silap dalam ni dan Canon 17-55F2.8 kan. Dia ada masalah boleh ditangkap keluar error. Bila ditangkap keluar error. So kita nak kena check lah. Kita kena check. Nanti batal kat owner. Sama ada dia nak buat order ke apa kan. Kita lens Canon 17-55F2.8. Kalau let's see siapa-siapa yang pakai kamera zaman lah, kamera zaman lah dia ada dua jenis. Canon dia ada EFS dengan EF. Yang ni EFS. EFS maksud yang ni crop lah. Tak boleh pakai dekat full frame. Okay. So far body dia longgar. Barrel dia longgar sikit. Ada kesan calak. Kalau so far dia beritahu sebelum ni masalah error. Tapi kalau tengok lens ni kotak gila. Okay. Lens ni belakang getah dia terkoyak sikit, mungkin kesan penggunaan apa tu. Kalau ikutkan bahagian belakang ni tak pernah kena buka, bahagian depan maybe depan belakang tak pernah buka pun. Okay. Zoom elok.
tangkap dia kata selalu keluar error. Picture dia tertutup. Cuma tak apalah. Dia tak tinggalkan surat cinta. Kalau boleh bila post, tolong bagi surat cinta lah. Tulis apa nak buat, senang sikit. Okay, so far yang ni saya ingat owner dia. Kita akan check lah, tekan check. Kemudian kita update lah. Okay, kalau nak hantar service, repair, saya buka je biasa je. Ada nombor kontak tu, kalau nak tanya apa-apa soalan pun, pasal fotografi ke apa kan. Kalau mungkin tanya dekat orang lain, dia tak menjawab ke ataupun dia jawab early. Kalau tak ada tempat nak tanya, ada bawah video ni ada tempat, ada link WhatsApp. Boleh tanyalah. Nanti insya Allah saya akan jawab. Okay, kan masih